Tujuan hidup sudah ada pada surah 51 ayat 56. Itu tujuan kita dihidupkan Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan dalam ibadah perinciannya ialah ibtigha mardatillah, mencapai dan mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Keridhaan Allah itu ya perlu dicari, diusahakan. Ini dalam bentuk menjalani ketaatan. Nah, kalaupun mencari wang ringgit, maka tidak dijadikan sebagai matlamat. Ya, orang mukmin ini bila mencari rezeki Allah, antara motifnya yang mendorong dia mencari rezeki Allah ialah ta'atan, mentaati, menjalankan ketaatan kepada Allah kerana Allah mewajibkan atau memerintahkan padanya untuk mencari rezeki. Misalnya dalam surah Al-Mulk yang anda semua sudah hafal itu, ayat 15, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, huwallazi ja'ala lakumul arda dhalula famshu. Famshu itu perintah dari Allah. Oleh itu berjalanlah kamu di atas curug rantau bumi Allah ini dan carilah rezeki Allah. Wa kulu min rizqihi wa ilaihin nusyur. Jadi seorang mukmin bila mencari rezeki, ta'atan li amrillah, kerana mentaati perintah Allah. Suratul Jum'ah ayat 10, 62 ayat 10. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ardh wabtaghu min fadlih, dan carilah oleh kamu dari karunia Allah. Apabila salat Jumat telah selesai ditunaikan, maka keluar kamu daripada masjid, bertebaran di atas muka bumi dan carilah dari the bounty of Allah, karunia Allah itu. Jangan tidur lepas salat Jumat. Jangan tinggal di masjid. Jadi sekali lagi kita diperintah oleh Allah. Keduanya secara ringkasnya, seorang mukmin mencari rezeki Allah ialah untuk menyara diri dan keluarganya supaya ia tidak meminta-minta pada orang lain. Itu antara tujuan kita mencari rezeki. Kemudian yang ketiga, setelah dapat memenuhi keperluan diri dan keluarga, tentu sangat subjektif ya, tentu pada imannya lah. Maka yang lebih itu, untuk apa yang lebih? Dikeluarkan, diinfakkan fi sabilillah, imma yang wajib yaitu zakat ataupun yang tatawwu'. Itu secara simpelnya seperti itu orang mukmin mencari rezeki. Kalau ia dapat setelah dia berusaha, dia akan bertahmid kepada Allah. Dia tidak akan menabik dada bahawa apa yang dia dapati pada hari itu, dia tidak akan mengatakan ini hasil daripada kepandaian aku, kepintaran aku dalam mencari wang ringgit. Tidak. Dia akan tetap menisbahkan kepada Allah. Perhatikan contoh daripada Dzulqarnain. Dia bertungkus lumus, bekerja, selesai kerja, successful dalam kerjanya. Dia kata, hadza rahmatun min rabbi. Surah 18 ayat 98 kan? Hadza rahmatun min rabbi. Kejayaan ia dinisbahkan kepada Allah. Sebenarnya ia dapat bekerja itu bitaufiqillah, birahmatillah, bini'matillah. Itu nikmat dari Allah dapat bekerja. Dia mengatakan hadza rahmatun min rabbi, padahal dia yang bertugas lumus bekerja. Tetapi kemudian bila dia berjaya, dia tidak mendabik dada, sebaliknya dia dinisbahkan kepada Allah. Demikian orang mukmin, selalu bertahmid. Kalau dia tidak dapat setelah dia berusaha, tidak seperti yang diinginkannya, dia pun akan bertahmid kepada Allah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus salihat. Segala puji bagi Allah yang dengan nikmatnya sempurnalah segala kebaikan. Demikian seorang mukmin sentiasa bertahmid kepada Allah. Dan ada sifat qanaah.
dalam jiwanya. Lawan kepada tama' ialah qana'ah. Kerana dia selalu bertahmid kepada Allah dan melihat pada orang yang ada di bawah dia. Dia dapat 100 ringgit hari ini, alhamdulillah. Okay, kerana ada orang yang dapat juga 100 ringgit tapi susah mendapatkannya. Mesti pusing kampung, bawa barang dijual. Dia 100 ringgit di bawah ekon, umpamanya. Kan lebih baik. Dia dapat 100 ringgit, ada orang lain yang dapat 50 ringgit. Dia bandingkan pada orang yang ada di bawah dia. Baru dia akan appreciate nikmat itu dan akan menikmati. Lalu timbul perasaan qana'ah. Ya, sentiasa apa? Merasa memadai, cukup, dan akhirnya diberkati usahanya oleh Allah. Sebab itu tujuan orang mukmin bila mencari rezeki yang terakhir sekali matlamatnya ialah menggunakan yang lebih itu untuk membuat investment in the bank of akhirat. Ingat surah 28:77? Tak ingat. Ingat ke tak ingat? Tak ingat buka. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Wabtaghi fima ataakallahu ad-daral akhirah. Wa la tansa nasibaka minad dunya. Tengok. Okey. Jadi mendapatkan rezeki dari Allah matlamatnya untuk mencapai kebahagiaan hidup di akhirat. Tapi dia tidak mengabaikan keperluannya di sini. Nah, soal keperluan saya sudah singgung tadi itu sangat subjektif. Setiap orang punya keperluan yang berbeza. Tapi ada yang common lah. Makan, minum, pakaian, tempat tinggal. Yang lain tuh mungkin luxurious lah. Okay. Misalnya kendaraan ke. Artinya ada orang yang tetap boleh hidup tanpa punya kendaraan kan. Okey, kasut umpamanya. Ada orang tetap hidup walaupun tidak berkasut. Seperti ayam, berkasut ayam. Kaki ayam. Tetap aja dia. Jadi maknanya kalau kita lihat tentang kepentingannya setiap orang tentu berbeza. Nah, di sini pentingnya peranan iman yang akan mengawal hawa. Bila hawa ni keinginan-keinginan diperturutkan, ia tidak akan pernah merasa puas dan tidak akan pernah merasa cukup. Bahkan yang ada terasa apa? Kurang saja. Tak cukup memanjang. Subhanallah. Padahal yang ada pun hanya sekadar dihimpun. Tengok kapet di rumah entah berapa dihimpun, sampai tinggi. Okay? Tengok kasut. Sebilik kasut saja. Tengok tudung berapa almari. Subhanallah. Ya Rabb ya Karim. Satu bilik saja. Subhanallah ya Karim. Fa'ala kulli hal, masing-masing orang punya keperluan yang berbeza dan di sini kepentingan iman untuk mengawal.